Akhil Sani Abdullah Sani berkata beliau setuju berundur awal daripada jawatan Ketua Polis Negara apabila ditawarkan perancangan selepas bersara oleh Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Tanpa mengulas lanjut, Akhil Sani berkata tawaran itu tidak dijangka namun beliau tetap berterima kasih kepada Perdana Menteri. Apabila saya telah menyuarakan hasrat bahawa saya akan menamatkan perkhidmatan pada 3/10/2023 yang amat berhormat Perdana Menteri dengan begitu prihatinnya telah menawarkan saya perancangan untuk selepas bersara. Akhil Sani berkata tiada apa yang pelik apabila beliau mengambil keputusan bersara 4 bulan lebih awal dari tarikh sebenar dan memaklumkan meninggalkan pasukan itu dengan hati terbuka. Terdahulu, Akhil Sani menyerahkan tugas kepada Razaluddin Hussein yang akan mengambil alih jawatan tertinggi polis itu bermula esok.